Bismillahirrahmanirrahim. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Para jemaah sekalian Masjid Darul Ghufran, alhamdulillah sekali lagi kita bertemu. Dalam siri ceramah bertema tafsir episod yang ke-31 kali ini kita akan ambil pada minggu ini yakni tafsir surah Al-Qalam ayat 1 hingga 10. Mari sama-sama kita membaca doa-doa perlindungan Bismillahirrahmanirrahim ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwa as-sami'ul al 'alim. bi kalimatillahi tammati min syarri ma al khalaq. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannata wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ إِلَّا بِاللَّهِ أدبر سراء القلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم نون والقلم وما يسترون ما أنت بنعمة ربك بمجنون وإن لك لأجر غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين صدق الله العظيم نور <coughs> demi pena yang apa da, yang dicatatnya ma anta ni'mati rabbika bi engkau wahai Muhammad dengan segala nikmat Tuhanmu bukanlah seorang yang tidak siuman malah untukmu pahala yang tidak putus-putus wa innalakala la ajrun ghairu mamnun dan bahawa engkau adalah pengamal akhlak yang mulia wa innaka la'ala khuluqin azim maka kelak engkau akan melihat dan mereka juga akan melihat sadaqallahul azim dan seterusnya nama surah ini adalah surah qalam dia ada kaitan dengan surah sebelumnya surah muluk dan kita akan bincangkan tentang asbabun nuzul dan kelebihan surah al-qalam dan kadungan surah secara umum insya-Allah taala maka nun tidak ada seorang pun yang mengetahui takwilnya wal qalam di sini maknanya Allah bersumpah dengan pena apabila ada wawul qalam wawul qasam maknanya secara zahir adalah kembali kepada pena yang digunakan untuk menulis dan Allah bersumpah demi pena untuk menekankan betapa pentingnya alat tulis dan budaya mencatat menulis dan begitu juga budaya membaca sebagaimana surah awal surah ayat 5 daripada surah al-qalam Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal alladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Iqra' wa rabbukal akram. Ya, ini bacalah dengan nama Tuhanmu yang telah mencipta. Yang telah mencipta manusia dari segumpal darah. Bacalah. Dan Tuhanmu amat mulia tadi. Jadi di sinilah kita lihat betapa pentingnya kalau kita gabungkan antara surah Alaq dengan surah Qalam yakni budaya membaca, menulis dan budaya membuat kajian, membuat research dan budaya membuat penulisan-penulisan daripada buku-buku ataupun apa sahaja jurnal yang hendak kita siarkan. Maka di sini Allah menjelaskan kerana terdapat tuduhan-tuduhan daripada pihak orang-orang yang tidak beriman maka Allah Subhanahu wa taala cuba membidas innarabbaka huwa a'lamu biman dhalla 'ansabil wa huwa a'lamu maka bahawa engkau wahai Muhammad adalah pengamal akhlak yang mulia maka kelak engkau akan melihat dan mereka juga akan melihat wal qalami wama yasturun dan apa yang mereka tulis tadi demi kalam demi pena dan apa yang mereka tulis dan mencatatnya Ibn Abbas Mujahid dan Qutada semuanya menyatakan wama yasturun dan apa yang mereka tuliskan as-sudi mengatakan ia adalah parah malaikat dan ganjaran-ganjaran terhadap hamba-hambanya begitu juga beberapa pendapat yang mengatakan ini bermakna bahawa kalam pena yang mana Allah Subhanahu Wa Taala telah menjadikan sebab untuk mencatat apa sahaja yang ditentukan dan ditakdirkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala yang mana memakan 50 ribu tahun sebelum diciptakan langit dan bumi tadi. Maka dari itu kita kembali kepada apa yang Allah maksudkan inna sebuah hadis terdapat di mana Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna awwalam khalaq Allahul qalam fa qala lahu uktub Maka sesungguhnya perkara pertama yang diciptakan Allah masya-Allah adalah pena ataupun pen. Maka dia pun berkata kepada kepada pena, "Oktub, tulis, tulislah." Maka pena pun bertanya, "Wa madza aktub? Ya Allah, ya Tuhanku, apa yang harus aku tulis?" Begitu patuh tunduknya kalam ataupun pena itu. Maka Allah berkata, Oktub, tulislah segala apa yang telah aku takdirkan hingga akhir zaman. Jadi hadis ini telah diriwayatkan oleh Imam Ahmad daripada Walid bin Ubadah. Maka sekali lagi kita lihat pada ayat yang ketiga Allah membuat penafian ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun dan bahawa engkau, wahai Muhammad, dengan nekmat Tuhanmu, bukanlah seorang yang tidak siuman ataupun gila. Sebagaimana tuduhan mereka. Maka mesej yang hendak ditegaskan daripada sumpah nun wal qalami wa mayas turun ada tiga perkara. Yang pertama, menafikan Nabi SAW tidak siuman seperti dakwaan orang-orang kafir dengan lafaz nafiya ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun yang kedua menegaskan kesinambungan ganjaran pahala yang tidak terhingga dan anugerah yang agung kepada nabi dan begitu juga umatnya yang ketiga penegasan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam ialah makhluk yang berakhlak paling mulia wa innaka la ala khuluqin azim dan begitu juga firman Allah Subhanahu wa taala wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan menjadi rahmat bagi semesta alam. Dan begitu juga dikatakan wa inna laka la ajran ghairu mamnun. Sesungguhnya bagi kamu wahai Muhammad ganjaran yang besar yang tidak putus-putus ini samalah dengan kenyataan Allah Ata'an ghairah majidur Ia ini pemberian yang tidak berakhir Sama juga dengan firman Allah subhanahu wa ta'ala Dalam surah At-Tin Falahum ajrun ghairu mamnun Maka bagi mereka aja ganjaran yang tidak putus-putus tadi. Begitulah kasih sayangnya Allah Subhanahu Wa Taala sebagaimana ganjaran bagi umatnya yang tidak putus-putus walaupun dia sentiasa beribadah rukuk dan sujud kepada Allah tapi satu ketika dia jatuh sakit eh, dia tak dapat melaksanakan ibadah yang sering dia lakukan tetapi Allah tetap mencatat dan memberikan ganjaran yang tidak putus-putus sama juga seperti orang yang sakit bekerja dengan sebuah syarikat company Tiba-tiba dia jatuh sakit, dia ada MC, gajinya tetap jalan walaupun tiga hari dia tidak pergi bekerja. Ataupun dalam musim pandemik ini, apabila seorang itu demam, maka dia mendapat MC lima hari gajinya tetap jalan. Jemaah rahimahkumullah, ada pun di sana ada dua sebab nuzul. Sebab nuzul secara umum telah dikeluarkan oleh Bazar dan Tabrani dan Imam Abu Naim duduk daripada kitab Durul Mansur ila Syekh Imam As-Sayuti jilid yang ke-6. Daripada Jabir ibn Abdullah berkata, telah berhimpun kedua-dua kaum Quraisy di, di rumah ataupun di parlimen Darun Nadwah. Maka mereka berkata, marilah kita labelkan, kita capkan lelaki ini yakni Muhammad akan satu label yang boleh memalingkan manusia daripadanya dan daripada dakwahnya. Maka dikatakan lagi bahawa Muhammad adalah orang yang memecah belahkan di antara seseorang dengan kekasihnya atau memecah belahkan eh, <tuh> masyarakat. Maka setelah mereka membuat pernyataan itu, mereka pun bersurailah dari mesyuarat setelah membuat resolusi atas konspirasi itu ataupun keputusan mesyuarat pembesar-pembesar kufaru Quraisy maka Allah Subhanahu wa taala membuat penafian wa innaka la'ala khuluqin azim engkau wahai Muhammad adalah seorang yang menyatukan antara silaturahim di kalangan keluarga wa innaka la'ala khuluqin azim dan sesungguhnya engkau benar-benar berada pada budi pekerti yang agung standard of character. Bukan seseorang yang menimbulkan masalah ataupun memecah belahkan masyarakat. Al-Aufi meriwayatkan daripada Ibn Abbas. Sesungguhnya engkau, wahai Muhammad, berada pada agama yang agung, yakni Al-Islam. Berkata Mujahid, Abdul Malik dan As-Sudi. Dalam sahih Bukhari dan Muslim dan Anas radhiyallahu anhu. Sayaklamun gadam manil kadhabil ashir. Maka Allah menguatkan lagi di dalam surah 54 ayat 26. Kelak mereka akan mengetahui siapakah sebenarnya yang amat pendusta lagi sombong. Wa Maka seterusnya jamaah rahimakumullah wa innaka la'ala khuluqin azim. Ini telah ditetapkan dalam kitab dua Sahihain, Bukhari dan Muslim. Seorang pembantu rumah Rasulullah SAW ataupun khadamat, Anas An berkata, "Aku telah berkhidmat kepada Nabi SAW selama sepuluh tahun dan dia tidak pernah mengeluarkan kata-kata yang tidak enak ataupun cesh ataupun uff." dan dia tidak pernah a uh, menegorku apa yang aku buat eh ataupun apa yang engkau buat hari ini dan dia tidak pernah mengatakan ataupun membuat kritikan terhadap apa yang aku tidak belum melaksanakannya begitulah mulianya Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta dengan para pembantu rumahnya jadi bagaimana keadaan kita bersikap Ehsan eh, uh, eh, eh, terhadap para pembantu rumah Ataupun hari ini dia panggil maid. Dan Nabi SAW apabila datang waktu makan Nabi akan panggil uh, Pembantu rumahnya seperti Anas Makan bersamanya Dia tidak akan makan Kalau sekiranya pembantu rumahnya tidak sama-sama duduk eh, Untuk makan bersama jadi di sinilah Allah membidas dengan mengatakan fasatu busiru wa yubsirun. Bi ayyikumul maftun. Siapakah sebenarnya yang gila? Maka kelak kamu akan melihat mereka orang-orang kafir itu pun akan melihat fasatu busiru wa yubsirun. Siapakah di antara kamu yang gila tadi? Mereka suka jika engkau bersikap longgar dalam berpegang kepada prinsip agama Kelak mereka juga akan bersikap longgar sama toleransi agama bersama Muwahai Muhammad. Jadi inilah ayat memberi penegasan ha, terhadap Nabi saw dalam menegakkan syiar Islam dan prinsip-prinsip agama. Kalau kita lihat di kalangan golongan Orientalis, pengkaji-pengkaji Barat yang mengkaji terhadap kalangan umat Islam di Timur. Mereka memberi pen, uh, kritikan terhadap Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam seperti seorang orientalis yang bernama Bell dia katakan the prophet is a poet Muhammad itu adalah penyair bukan nabi George Sale mengatakan Muhammad was the author of the Quran dia mengatakan Muhammad itu adalah pengarang Al-Quran itu San Pedro mengatakan ataupun MacDonald mengatakan Muhammad suffered from epilepsy. Ia ni orang istilah hari ini dikatakan fit ataupun gila babi. Wa yazubillah. Maha suci Allah yang telah memelihara Nabi-Nya. Jadi kenapa mereka melakukan ini? Eh, ha, sebagaimana para pembesar Kufar Quraish di rumah Darun Nadwa, kenapa mereka melabelkan Nabi gila? Eh, ha, ataupun penyair? Ataupun pengarang Al-Quran? ataupun Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengalami penyakit uh, epilepsi <coughs> ataupun fit. Kerana apabila mereka dapat melontarkan kritikan, tuduhan sekaligus sebenarnya mereka hendak menyatakan bahawa al-Quran itu tidak sahih. Kerana Muhammad itu adalah penyair. Muhammad itu adalah pengarang kepada al-Quran. Eh ha? sedangkan Allah menafikan wama sahibukum bimajnun wa innahu laqaulu rasulin karim yang mana Muhammad itulah bukanlah orang yang gila yang mana dia telah mewarisi al-Quran itu daripada seorang utusan eh ha? yang mulia bil ufuqi mubin yang berada pada ufuk langit yang di, di oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini Allah melontarkan satu soalan bi ayyikumul maftun. Ha? Siapakah sebenarnya yang gila? Mereka ataupun Muhammad? Jadi inilah yang mana dikatakan maftun eh, secara logawi ataupun secara zahir maknanya orang yang terkena sihir ataupun dipanggil crazy, gila wa yazbillah dan sedangkan Allah menafikan ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun. Dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad dengan nikmat Tuhanmu bukanlah seorang yang gila. Fasatu basiru waliy yabusirun. Maka kelak kamu akan melihat mereka orang-orang kafir pun akan melihat. Siapakah sebenarnya di antara kamu yang gila? <tuh> Jadi begitulah keadaan apabila mereka dapat mencerca membuat tuduhan-tuduhan gila, penyair, pengarang dan sebagainya, sebenarnya sasarannya adalah Al-Quran. Supaya orang akan lari daripada Nabi dan lari daripada Al-Quran. Maka Allah memberi penegasan dengan lam nahya fala tuti'il mukallibin waddu law tudhinu fayudhinun oleh itu janganlah kamu wahai Muhammad tunduk menurut kemahuan para pendusta itu. Eh? Maknanya apabila kamu mengambil langkah untuk berlonggar dan mereka pun akan turut bersama kamu. Eh? Dengan apa sahaja keputusan yang kamu akan melatakan. Maka mereka mengharapkan supaya kamu ini kompromis kepada mereka tentang masalah akidah. Maka begitulah Ibn Abbas dan mereka juga Apabila kamu kompromis dan mereka juga akan kompromis kepada kamu dalam masalah-masalah akidah. Dan dikatakan bahawa mereka juga akan membenarkan kamu untuk menyembah Tuhan-Tuhan mereka. Dan mereka juga akan menyembah Tuhan Muhammad yakni Allah subhanahu wa ta'ala. Itulah konspirasi, itulah kompromi yang mereka harapkan daripada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Namun Allah memberi satu penegasan fala tuti'il mukaddibin. Janganlah kamu wahai Muhammad menurut apa kehendak orang-orang yang berdusta. Mujahid berkata waddu law tudahinu fayudahinun. Mereka harapkan agar kamu kompromis, mereka, maka mereka pun akan kompromis dengan kamu. Jadi ini bermaksud bahawa jika kamu eh, akan menyembah Tuhan-tuhan mereka dan meninggalkan kebenaran itu dan mereka juga akan membuat uh, tawaran kepada kamu fala tuti' kull halafin mahin maka janganlah kamu menurut kemahuan orang-orang yang hina dan yang selalu suka bersumpah maka dari itu kesimpulannya daripada 10 ayat tadi yang telah kita ambil yang pertama sekali sifat yang pertama dan yang kedua adalah orang yang hina dan selalu suka bersumpah. Dan yang kedua ayat ada tiga sifat yang ketiga dan empat orang yang suka mencaci dan menyebarkan fitnah hasutan. Yang ketiga terdapat sifat yang kelima dan keenam sering menghalangi amalan-amalan kebajikan dan menghinjak hukum-hukum agama. Yang ketiga, bersikap bengis, kasar dan jahat tadi. Yani inilah sifat yang ketujuh dan yang kelapan. Ada pun sifat yang kesembilan dan sepuluh, angkuh dengan harta dan angkuh dengan mempunyai ramai anak-anak. Maka di sinilah kita Bagaimana kita umat Islam harus menunjukkan akhlak yang mulia. Sebagaimana yang telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala wa innaka la ala khuluqin azim. Maka sesungguhnya kamu wahai Muhammad berada pada susuk akhlak yang mulia dan tinggi tadi. Jadi begitulah keadaan umat Islam kita sentiasa mengamalkan uh, sifat yang mulia yang mengmamparkan kebenaran Islam dan orang akan melihat tentang kecantikan Islam pada tingkah laku umat Islam maka sebab itulah Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah maun dikatakan bahawa فَوَيْلٌ lil الَّذِينَ هُمْ hum an salatihim maka neraka lah bagi sesiapa yang mendirikan solat kemudian mereka leka dan lalai maknanya mendirikan solat lima waktu tapi dalam masa yang sama mereka leka lalai cuai dengan akhlak tingkah laku mereka eh tidak menggambarkan akhlak yang mulia jemaah sekalian ketahuilah kita umat Islam kita merupakan duta Islam tidak kira di mana saja kita berada kita akan mempamerkan menjadi duta-duta Islam yang menunjukkan akhlak yang mulia wa innaka la'ala khuluqin azim dan sesungguhnya engkau benar-benar berada pada budi pekerti yang agung inilah sifat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan begitu juga umatnya maka marilah sama-sama insyaallah kita cuba berusaha eh, memperbaiki akhlak mereka dan begitu juga umat Islam dan bagaimana kita memelihara hubungan kita dengan bangsa lain, agama lain dan sebagainya agar mereka tidak mencerca kita dan begitu juga mencerca agama Islam. Wallahu a'lam bisawab aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami' muslimin. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaih السلام عليكم ورحمه الله وبركاته